Baik, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Terima kasih saudara kerana terus bersama TV1. Lanskap khas banjir kembali selepas malam kita untuk lanskap khas uh, berehat untuk sehari. Namun, kalau dihitung kira 12 hari uh, saya dan Mr. Nice Guy. Sempat tadi sebelum siaran dia kata dia adalah Mr. Nice Guy. Jadi, watak kat sini apa, Syed? Uh, Suhaimi, apa nak bagi ya? Devil Advocates kah? <laughs> itu Syed yang masih bagi. Masa-masa sudah juga ada, ada Ada, ada hmm. penonton-penonton yang dah pemberi beri gelaran itu kepada saya, Syed. Yeah. <laughs> nak, apa itu itu hasil suami tu. yang mereka harus pahami. Yeah. Uh. Sebab kalau peranan saya di sini Said ya, mm -hmm. kalau dibuat salah tak dibuat juga salah. Yeah. Apapun ni inilah tanggungjawab saya sebenarnya untuk menjentik sedikit mereka-mereka uh, yang berada di luar. Okey, apapun Said sedikit yeah. gambaran mengenai foto bencana mkn.gov.my ni, uh, sehingga pukul 8 tadi uh, jumlah mangsa pemindahan seramai 28,810 uh, dan membabitkan jumlah keluarga seramai 7,692 buah. Keluarga dari Kelantan, Pahang dan Perak dengan Pahang masih lagi mencatat jumlah mangsa pemindahan yang tertinggi iaitu 19805. Apapun jumlah keseluruhan mangsa pemindahan sememangnya telah pun berkurangan. Kalau semalam 34000 dan ada ketikanya mencatat sehingga 200000 lebih mangsa pemindahan yeah. di pusat pemindahan sementara dan kini dalam tempoh pasca banjir ya. Pasnya di Kelantan, di Kota Krai uh, masalah debu ya, yeah, uh, kesihatan kebersihan antara isu-isu yang uh, berlaku ketika ini dan pasti juga tentang pembangunan semula bagi beberapa daerah, beberapa kawasan ya. yang terlibat dengan banjir dan ya. pasti kita juga kena berterima kasih Syed ya, dengan uh, pihak sukarelawan dan juga agensi-agensi kerajaan dan juga NGO yang banyak membantu mangsa-mangsa ya. banjir. saya sendiri antara mereka yang Uh, saya bantu dari kejauhan, kejauhan lah. Sebab dari kita ke udara saban ya. malam okay, Saya tertarik ya. dengan satu uh, blogspot ini Perisikrimberblogspot.com uh, Yang antara lain Memberikan sedikit kata-kata semangat ya. Ramai yang sedia beri pandangan Ramai yang suka kongsi pengalaman Tapi saya katanya Tak ramai yang tawarkan penyelesaian Ya amat kurang ada upaya laksana tanpa disuruh, tanpa diminta. Sekarangnya walaupun sukarelawan semuanya ya. perlu digerak, bukan ya. lahir secara uh, semula jadi. Betul. Dan tambahnya lagi di sini yang sedang bergelumang teruskan usaha mulia. Biar apa mereka nak kata, biar apa orang nak kata tentang sukarelawan. Jadi biarkan caci, nista, ada domba dan fitnah merata. Yang penting sukarelawan ya. yang berada di lapangan ini doa dan sokongan kami berikan dan kalau melihat ya dari segi gerak <coughs> kerja saya mengambil salah satu daripada IM for you ini sebenarnya dah lama merancang untuk membantu mangsa, mangsa banjir diikutkan pada tarikh yang dimuat naik dalam the unspinous blog, blogspot.com ini. telah pun dimuat naik pada 20, 30 Disember 2014 10,000 kemah IM for you diadakan kepada mangsa banjir <coughs> dan dalam pada itu yang tadi saya katakan Syed dibuat salah tak buat salah dalam tempoh ya uh, golongan sukarelawan ni turun ke padang ada masih lagi orang berbudi kita berbahasa orang memberi kita merasa tapi masih ada politik sentimen dimainkan hmm. ya dalam kelompok sukarelawan ini jadi saya menemui satu dalam utusan utusanbruno.com.my yang tidak bertarikh ini kata-kata semangat diberikan jangan patah semangat dengan kritikan kepada semua sukarelawan yang kini berada di lokasi hmm. dan saya juga tertarik ya dalam usaha membantu ada juga sukarelawan yang terkorban ketika memberikan bantuan. Ini saya petik dari Facebook Abang Raja Fanpage yang dimuat naik pada satu jam yang lalu. Katanya di sini lagi berita sukarelawan yang gugur. Ya. Saya suami berat mata memandang berat lagi bahu yang memikul. Ya, Kerana itu uh, scope kita pada hari ini adalah untuk membawakan perspektif kata orang eyewitness ya, mereka yang berada di lapangan membantu dalam mm -hmm. apa juga bentuk bahkan mangsa dan juga petugas uh, pegawai keselamatan dan saya melihat secara dekat uh, antara sukarelawan yang bertugas ini, mereka memang menyambung nyawa. Mm -hmm. Saya mendengar laporan mereka dan ini yang ingin kita kongsikan kerana ramai yang boleh memberikan pandangan, menyelesaikan masalah. Tapi impak daripada bantuan sukarelawan dan juga apa juga yang dilakukan oleh pasukan petugas yang akan kami bawakan. Untuk itu saya bawakan pada malam ini salah seorang panelis uh, adalah uh, Nazim Masjid Al-Falah USJ 9 iaitu Datuk Sri Saizan al Abidin Said Muhammad Tahir. Datuk Seri, Assalamualaikum. Assalamualaikum Ramai yang mengenali Datuk Seri sebagai bekas pengarah urusan Proton, <laughs> tapi hari ini sebagai saya. sukarelawan saya berada di lapangan dan saya suka apabila tema Datuk Seri adalah membawakan impak. Ya, dan memahami impak nisma ini Suami, adalah kita juga harus mendengar dari perspektif mangsa sendiri. Dan bersama juga malam ini iaitu Encik Muhammad Zakaria Abdullah dari Kampung Dusunyo. Ranap kampungnya habis. Dan Cik Zakaria menggambarkan pada saya awal tadi dia sendiri melihat rumah berlaga dengan rumah meletup yeah. ya yeah. jadi ini uh, account ataupun pengalaman dari pengalaman sendiri mangsa. Juga kita bawakan uh, di SP Anwar Jusoh, Timbalan Ketua Section Helikopter Pengkalan <coughs> Semenanjung PGU PDRM. Assalamualaikum Tuan Anwar. Waalaikumsalam. Uh, petugas salah seorang <coughs> saya tahu ramai tadi bila saya kata yeah. tuan adalah antara orang yang instrumental menyelamat. Dia kata bukan saya seorang. Cepat dia merendah diri ya. Jadi ramai juga. Saya tahu Datuk Seri juga Datuk baru pulang dari mana? Katanya pagi besok akan bertolak semula ke Saya baru pulang daripada ber Kuala Kerai. Okay. Dua uh, yang lepas. Pagi Dan besok, besok akan bawa dapur lagi. Kita akan buat konvoi lagi malam esok daripada ke Kuala Kerai juga. Kalau ada satu perkataan yang boleh menggambarkan pengalaman Datuk Turun. Dahulu pimpinan korporat kini menyelesa, membawa melihat realiti katanya inland tsunami ini. Hmm. Kalau ada satu perkataan tu, luar biasa lah. Ha, okay. Saya ni asal orang Kelantan, hmm. hmm. saya. Banjir ni memang kebiasaan. Mainan lah anak-anak. Ha, selalu kita macam kecil-kecil kita tengok. Tapi hmm. bila saya pergi ke kawasan Kuala hmm. di Dabo, di Dusunyo, hmm. saya tak boleh lihat tak boleh describe dia punya impak dia. Kita ada gambar-gambar yang boleh ha, kita kongsi. Dan kalau kan? kita lihat maknanya suasana di mana pada jarak pada rumah tidak ada cuma tinggal tiang. Hmm. Ha, kita nampak peti peti ais berada di atas pokok kelapa sawit. Dan ha, cuba kita bayangkan realiti pada masa banjir berlaku. Apa yang perasaan macam Cik Zakaria hmm. sini. Dan saya sendiri rasa amat sedih dan terharulah. Hmm. Tapi saya nak beritahu lah pada mereka yang lihat. Walaupun kita nampak mereka simpati-simpati pada mangsa, hmm. yang saya dapat lihat orang Kelantan ni dalam suasana yang pahit, yang pahit dalam musibah yang mereka alami, mereka masih tersenyum. Dan bila kita datang tidak kata kita mereka histeria dan sebagainya, mereka redha dengan apa yang apa ni hmm. bencana yang terima. dan mereka sambut kedatangan sukarelawan dengan hati yang terbuka. Hmm. Saya rasa semangat dan iman mereka ni luar biasalah. Resilien. Hmm, daya tahan ya. Tuan saya kami kita rasa kita diuji you know kita diuji di Kuala Lumpur ni hmm. dengan macam musibah dengan beberapa Kalau kita banding dengan apa mereka, mereka masih tenang, senyum. Dan masa saya di kampung Semubu, Kemubu, hmm. masa hari tu kita sampai ada ada hamba Allah yang meninggal. Hmm. Dan bila kita berjumpa akibat banjir, akibat bukan akibat banjir, dia sakit, sakit jantung hmm. tapi ubat dia terputus. Oh. Cuba bayangkan jenazah yang tidak ada air untuk dimandikan. Terpaksa menunggu air daripada sungai, kita bawa ke masjid dan kita mandikan jenazah dan kita boleh kita berjumpa dengan saudara dia anak dia sendiri dia senyum dan apa kata kami rindu kalau kita cuba bayangkanlah hmm. saya rasa dah hancur perasaan kita inilah kata kekuatan orang mangsa banjir yang agak padillah the word is luar biasa ya. tak boleh gamak kan, encik zukaria ya, ya. kami bawakan terbangkan khas dari ya. uh, kuala krai ya, ya betul banjir merupakan satu fenomena yang lumrah bagi ramai hmm. uh, orang kelantan bagaimana Encik Zakaria menggambarkan pusingan kali ini, kegeruhan banjir kali ini, Encik Zakaria? <coughs> banjir uh, kali ini memang uh, kuat lah. Hmm. Daripada tahun-tahun uh, yang lepas, tak sebesar pening macam ni. Selalunya macam mana? Setakat lutut? Uh, biasa daripada -dari rumah tu dari ha, 100 meter daripada rumah, 50 meter daripada rumah tu perkara biasa lah. Hmm. Tapi tahun ni, satu jam, satu meter paras hmm. air tu meningkat. Lepas tu, laju. Dan paling tinggi kawasan yang paling paling teruk di Landa berapa agak-agaknya ketinggian ketinggian air dia daripada paras rumah saya tu lebih kurang dalam 40 meter mm -hmm. 40 meter pokok kelapa sawit yang paling tinggi sekali mm -hmm. tinggal pucuk saja rumah semua tenggelam bagaimana realitinya kalau boleh Cik Zulkia gambarkan ya? selalunya banjir ini dianggap mainan lah mungkin hmm. pesta air tiba-tiba hmm. hari ini melihat satu meter demi satu meter demi satu meter <laughs> Apa yang berlaku pada saat-saat getir itu? Bagi saya lah, bagi saya dan apa ni penduduk-penduduk kampung semuanya cemas. Tak tahu nak buat apa. Berserah ajalah. Mm -hmm. saya pada mulanya apa ni tengok air naik tu secara naik secara mendadak. Mm -hmm. Sebelum ni dia naik biasa-biasa saja. Yeah. Kali ini naik terlalu laju. Mm -hmm. Jadi bila bila saya tengok air itu naik Ya, apa ni dahsyat saya uh, bagi tahu semua penduduk kampung suruh berpindah mm hmm ah uh, orang dengar lah apa mm -hmm. yang saya bagi tahu tu mm -hmm. berpindah ke mana berpindah ke bukit yeah. uh, di di kampung tu ada satu uh, perubahan estet yeah. ada mengembang uh, semua orang kampung kita pergi pindah sana berapa berapa keluarga semuanya di kampung keluarga kampung saya tu lebih kurang dalam 26 keluarga okey uh, tak termasuk uh, apa ni kampung sebelah lah. Mm -hmm. Semua sekali lebih kurang dalam ni, 500 orang. Jadi tinggal berpindah, kampung. berpindah ke bukit selama mana tinggal di bukit? Dan bagaimana gayanya hidup di bukit sewaktu banjir besar itu? Oh, teramat susah. <coughs> Dia terpaksa berpindah tiga kali tahun saya. Maksudnya keluar? Keluar, pindah ke tempat yang berbatan. Bila keluar, air naik ataupun ramai orang, Terpaksa berpindah tempat lain. Dan apabila dia masuk ke tempat uh, pentas sementara, hmm. juga bayangkanlah, ramai orang datang. Hmm. Jadi tempat tak mencukupi. Yeah. Ya, dan dia terpaksa berpindah ke lain. Dengan yeah. sebatang kata, tidak ada apa. Dan hmm. dengan ayah, emak, dengan adik-adik, dengan anak kecil. Hmm. Saya tak boleh bayangkanlah. Ya, tidak beratap. Memang ya. nah, beratap. Dan sejak hari ini, sampai semalam pun, mereka masih tidur di bawah kemah. Ya. Dengan hujan, dengan tirisan, dengan tak ada api, tak ada air. Berapa lama lagi, Datuk? Agaknya keluarga satu kampung. saya, kita dengakan. bertanya dengan kawasan. Lah. Dalam segi-segi hmm. bulan, -segi tenaga TMB dimaklumkan mungkin akan masuk elektrik dalam masa mungkin tiga ataupun sebulan. Hmm. Sebab itu kita membekalkan mereka genset. Sebulan? Jen sebulan. Air bersih, air... langsung tak boleh. Jadi inilah uh, macam NGO-NGO yang lain. Kita yang diperlukan sekarang adalah makan berbanyak. Memang banyak. Mencukupi hmm. lah. Ramai Tidak. yang menyumbangkan ramai yang bantu. makanan. Subhanallah. Kita lihat okay. NGO datang, sukaran depan, dia mengata, Saya okay. tak pernah lihat. Tuan saya, ramai sahaja orang yang ingin bantu. Hmm. Tapi dalam pasca ini, kita harus lihat apa keperluan yang setempat. Mendesak. Ya. Ha, yang terdesak bagi saya, bagi kami yang, uh, di Al-Fatihah, kita bekalkan genset. Ya, hmm. Tak Tidak. ada api. Cuba bagi yang lilit. Hmm. Kalau hujan, kegelapan. Kerana mereka tinggal dalam kemah. Tak ada kemah. Keduanya, Mana rupa kemah sekarang ini yang mereka duduki? Kemah atas. Canvas. Biasa. Canvas sahaja. Canvas biasa. Okay. dan makcik ni ke sebelah kan kalau hujan macam semalam lebat dalam masa dia bertidur pun basah jadi tidur berdiri cuba kita bayangkan kita dalam kesusahan dengan gelap gulita tidur berdiri subhanallah hmm. dan jadilah keperluan sekarang canvas 90 yeah. genset yeah. mereka perlu dan yeah. untuk air bersih kita yeah. bekalkan yeah. pam air dengan water tank supaya mereka syukurlah punya dapat juga bekalan air mm -hmm. dan yang penting sekarang ni beras ada sardin ada tak ada dapur nama masak. Yeah jadi kita kena bekalkanlah dapur hmm. dengan tonggas sebagainya tapi inilah alhamdulillah ramai yang NGO yang datang uh, ke depan dan membantu uh, maksimum sebagainya suami ya itu kita mendengar uh, kesukaran yang dihadapi oleh mangsa kita juga bersama tuan Anwar yang antara satu daripada ramai petugas bagaimana senarionya pada ketika saat yang paling getir itu kalau boleh tuan Anwar kongsikan okey assalamualaikum terlebih dahulu saya melakamkan nah, rasa duka cita ke atas semua mangsa banjir yang terlibat dan tahniah kepada semua petugas-petugas baik daripada agensi-agensi kerajaan ataupun NGO NGO ataupun maupun individu individu yang tampil untuk membantu. Baiklah semasa hari pertama saya datang membantu keadaan berapa hari, berapa hari bulan ketika itu? Pada 25 bulan. 25. Jadi 25 bulan adalah hari pertama saya hadir ke Kelantan untuk membantu. Hmm. Jadi, route yang saya datang ke uh, Kelantan adalah melalui uh, Bentong, Gua Musang, hmm. terus ke Kuala Krai hmm. dan seterusnya ke Macang. Hmm. Okey, pada anggapan saya, hmm. pada permulaannya kami di uh, Suang Yamsi, di Kuala Lumpur... Hmm. Uh, ...tidak mendapat gambaran yang jelas. Bagaimana dahsyatnya bencana yang telah menimpa penduduk-penduduk... ...dan keadaan mangsa yang berada di sepanjang Sungai uh, Sungai Kelantan. Hmm. Jadi yang pertamanya bila saya sampai ke Gua Musang... Hmm. ...dalam keadaan yang cuaca yang tidak menentu... Hmm. ...yang begitu sukar untuk sampai... ...saya terus menyusuri Sungai Negeri sepanjang sungai negeri apa yang saya tengok ibaratnya laut jadi uh, perasaan yang pertama adalah hmm. Ya Allah dahsyatnya hmm. adakah saya ni mampu untuk memberi pertolongan dalam keadaan yang sebegitu hmm. itu perasaan saya yang pertama hmm. dan begitu juga rakan-rakan saya melahirkan satu satu keadaan satu tanda tanya yang luar biasa. Keadaannya yang sebegitu memang uh, tidak pernah tak pernah dalam berlaku dalam hidup dalam, dalam sejarah hidup saya saya yakinlah. Hmm. Dalam mana-mana orang yang masih hidup lagi di di Malaysia kita, Era kita, ini, kita sekarang ni tak pernah melihat dahsyatnya banjir sebagaimana yang berlaku pada masa sekarang. Hmm. Jadi perasaan tu timbul dan menjadi satu ...dorongan, menjadi satu ketakutan, hmm. kebimbangan, hmm. dan menjadi satu tanggung jawab. Hmm. Macam saya, saya mewakili sebahagian kecil dalam PDRM. Hmm. Khususnya PDRM, pada amnya, mewakili seluruh agensi yang ada. Ramai lagi. Hmm. Jadi, dengan kemampuan yang terbatas, hmm. dengan aset yang kecil, hmm. dengan komunikasi yang telah terputus... Hmm. Jadi tanggungjawab kami yang sepatutnya kami boleh galas mm -hmm. akan berkurangan. Mm -hmm. Di sini akan menjadi satu cabaran, menjadi satu uh, sekatan mm -hmm. yang mana pihak kami terdesak untuk menggunakan semua jenis, segala jenis aset, mm -hmm. segala uh, keupayaan yang ada dan kemampuan sumber. Yeah. Jadi... Perkara yang ketiga-tiga ni terhad pada kami. Ya. Dan semasa saya menyusuri Sungai Nenggiri, saya telah mengesan... Masih dapat dilihat ke sungai pada ketika itu? Uh, boleh dibezakan di mana sungai? Boleh dibezakan sebab Masih? sepanjang sungai hmm. ada kawasan-kawasan yang berbukit. Ah. Kawasan yang berbukit dan uh, kita dapat kesan melalui hmm. railway track. Hmm. Kita boleh agak di mana Sungai Kelantan. Hmm dan saya pun uh, alhamdulillah syukurnya saya ni orang Kelantan. jadi tahu dan uh, local knowledge saya untuk kawasan hmm. uh, Kuala Krai dan Gua Musang agak baik. Hmm. Jadi bila saya menyusuri suruh, sungai negeri di situ saya dah nampak beberapa kemah hmm. telah didirikan bukan di bahagian sebelah highway maksudnya bukan hmm. tempat yang mudah dihubungi. Hmm. Dia berada di sebelah yang sukar untuk dihubungi. Hmm. Jadi saya uh, mengambil kesempatan untuk mendarat hmm. kebetulan dia semasa sebelum kami berlepas daripada uh, pengkala kami di Sungai Besi hmm. sedikit keperluan kami dah buat menggunakan belanja kami sendiri hmm. macam saya sendiri membawa bahan makanan yang kering boleh dijangkakan kan ada yang, yang, yang ada yang perlu yang ya. ya jadi apa yang kami bawa itulah yang kami bagi dan lebih buruk lagi keadaan dia cakap dia dah dua hari tak makan, dah terputus daripada kampung sebab dipisahkan oleh sungai yeah. negeri. Yeah. Jadi bekalan yang dia ada terhad mm -hmm. sebab macam yang berbalik pada datuk Seri Cakap mm -hmm. tadi untuk menghadapi banjir kita perlukan preparation. preparation. Yeah. Tapi pada anggapannya banjir tidak begitu, okay. so, sebegitu, yeah, teruk. ini memenuhi apa yang kita lakukan pada malam ini adalah merupakan mempertemukan psikologi antara petugas keselamatan mangsa dan sukarelawan kerana ramai sekali yang boleh mengkritik macam-macam mm -hmm. di luar sana tapi yang penting sekali mereka yang berada di lapangan dan malam inilah prosesnya untuk kita membentangkan dan melihat sendiri realiti itu. Mm -hmm. suami dan ada ketikanya juga saya saya tidak berapa faham mengapa uh, seperti mana uh, di paparan ini halang sukarelawan banjir laporan polis terhadap YB Tumpat. Ini dipaparkan ya di media-media sosial. Mengapa kumpulan-kumpulan uh, sukarelawan ditahan malah sehingga laporan polis dibuat dan ini nyatakan bantuan yang ingin diberikan kepada mangsa banjir di sekitar Tumpat Kelantan oleh sekumpulan sukarelawan dari Puchong Selangor dihalang oleh yang berhormat kawasan tersebut. Uh, laporan polis dibuat terhadap YB berkenaan uh, pada dua hari yang lepas. Mengapa ini berlaku? Satu persoalan, Syed. Jadi saudara-saudara talian kami buka selepas ini 03 2282 9062 anda boleh berinteraksi bersama kami semuanya seketika nanti Kembali dalam lanskap khas banjir dan sebelum berhenti tadi saya sebab kongsi kepada anda semua mengenai laporan polis itu. Itu apa yang saya petik menerusi www.ekleh.com halang sukarelawan banjir. Dan inilah dia sedikit gambaran ataupun ceritanya lagi. Pada 3 Januari 2 petang, sekumpulan sukarelawan telah sampai ke kampung Kajang Sebidang Tumpat untuk menyampaikan sumbangan. Tapi setelah kira-kira jam 4.15 petang ketika mereka singgah di Masjid Simpang Hilir, telah pun dipanggil oleh seorang lelaki yang mengaku dirinya sebagai YB di kawasan tersebut yang mempersoalkan tujuan kehadiran sukarelawan itu. Jadi, satu laporan polis telah dibuat dan pihak polis juga mengesahkan bahawa telah pun menerima laporan. Mungkin Datuk Sri ada pengalaman dihalang sukarelawan ada atau tidak? Saya pengalaman saya lah. Mm -hmm. Benda ni tak wujud. Saya pun terkejutlah dengan apa yang Cik Suhami bacakan dalam blog tu. Sebab bila kami dia ada di tempat ground zero ni, semua sukarelawan dan uh, agensi bekerjasama. Mereka saling membantu tempah masa kami pergi itu. Askar yang datang membantu kami untuk membawa barang dengan trak mereka. Dan tidak ada langsung orang kata anggapan you know, unit puak A dan puak B dan antara NGO-NGO yang datang kalau kita bersep, apa ni berjumpa Bersilisir. kita mengangkat tangan kata kata syabas dan sebagainya semangatnya luar biasa. Mm -hmm. Jadi saya terkilanlah kalau dengar apa yang berlaku <coughs> di tanah di Tumpat tu tak mm -hmm. sepatutnya berlaku. Mm -hmm. Mungkin ini asal terke, tapi pada <coughs> pandangan saya keakraban daripada semua di tempat memang hebat. Mm -hmm. Ha luar biasa. Saya tengok orang yang ada warna biru, ada yang warna hijau. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Hmm. Dan ini saya kata kekuatan kita ambil kesempatan musibah ini... ...untuk menyatukan rakyat Kelantan khusus... Hmm. ...dan semua orang yang ada keikhlasan untuk membantu... Yeah untuk membantu mangsa. Yeah. Yang penting mangsa yang memulakan kita. Kita Betul. tak payahlah remeh-remeh. Nak ini hangat aku dan sebagainya. Mm. Buat apa? Tak ada, tak ada penyelesaian. Mm. Tapi saya tak nampaklah suami. Minta maaf. Jadi yeah. saya pun terkejutlah. Mm -mm. Kalau ada netak sepatutnya bagi saya berlaku. Banjir Tapi kalau... bukan bumbu politik. Datuk tak, saya. jangan. Jangan kita so, ambil kesempatan. Seperti mana yang viral juga di media-media sosial. Penukaran repacking, bantuan-bantuan itu. Yeah. Tukar kampit beras, <laughs> cop logo parti itu, parti ini. Bagi pengamatan Datuk Seri sendiri? Memang kita nampak tapi kita ada. kena lihat jangan buat tafsiran yang orang kata cetek. Kemungkinan orang ini dah memang ada pun beras yang berdua dulu. Jadi kalau dengan adanya itu kita buat kesimpulan orang ambil kesempatan. Hmm. Cuba kita selalu pandang baik pada orang. Hmm. Dalam masa musibah ni kita jangan mana serong pada manusia. Semua manusia ada keikhlasan bagi saya nak lah, lah membantu. Hmm. Cuba kita lihat the positive values of the people. Hmm. Ini masalah kita kadang-kadang orang Melayu ni tiada suka lihat keburukan orang dan kebaikan baikkan orang. Hmm. Jadi dalam masa musibah ni janganlah kita ambil salurkan tenaga kita pada benda yang tak memberikan manfaat. Hmm. Cuba kita look positive energy tak kiralah orang daripada barisan A ataupun barisan B hmm. yang penting mangsa dan mangsa ni mengharapkan ya. kan jadi saya kalau benda ni berlaku saya, memang saya nampak logo dan sebagainya tapi sikap saya sebagai orang yang impartial saya tak kisah Asalkan yang penting impak bantuan impak, kepada mangsa impaknya pada bentuk okay. jadi kalau kita nak tengok hmm. bentuk nak heboh-hebohkan orang kan hmm. ini saya rasa satu membesarkan benda-benda kecil eh, tak, nanti kita tak akan uh, cuba dengar daripada Encik Zukriya uh, bagaimana impak Bantuan itu boleh meringankan beban mereka Bayangkan suami ya. Belum tentu bila ada elektrik Belum tentu bila ada air Dan saya boleh bayangkan Gembiranya Encik Zulkari hari ini di Kuala Lumpur Boleh mandi air bersih ya, Kerana katanya tadi minum air sungai yang keruh Di jerang okay, ha, Jadi baik. kita tanya Sek kita, kita, kita akan untuk dapat gambaran lagi okay. Di lokasi rakan kita Tuan Haji Izzahab masih lagi berada di Kelantan Hello Assalamualaikum Tuan Haji Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh yeah, Di Gua Musang sekarang ni Gua Ya, okey. Apa yang terkini boleh dikongsikan bersama kami? Tadi di sini kami sedang bercakap tentang sukarelawan. Jadi di sana bagaimana agaknya gambaran uh, sukarelawan di sana ketika ini? Ketika ini sukarelawan mm -hmm. uh, macam macam yang saya dengar perbualan tadi tu yeah. dihalang mm -hmm. kemudian plastik ditukar. Mhm. Mm ini cerita saya tak tahu lah cerita siapa yang buat. Okay. Kami dekat sini tengok sukarelawan berempat bulan. Mm -hmm. Tak kira lah logo apa pun. Mm -hmm. Janji barang-barang tu sampai pada mangsa-mangsa banjir. Alhamdulillah. Ya. Yeah tak kira apa pun tak kisah tak ada masalah. Mm -hmm. Dan malam ni sebenarnya kami nak masuk ke kampung Piung dan juga kampung Kuala Mat. Okey. Uh, kalau di Bandar Gua sana ni alhamdulillah mm -hmm. uh, elektrik pun dah ada. Alhamdulillah. Kita mm -hmm. dah nampak Abdul uh, Petrol -petro Station dah mula dibuka. Mm -hmm. Jadi tak adalah uh, kenderaan berbaris-baris panjang-panjang lagi untuk mengisi minyak. Mm -hmm. Dan cuma malam ini kami akan cuba masuk ke dua kampung ni nak melihat sendiri bagaimana kehidupan penduduk terjejas ke banjir sama ada bekalan elektrik telah sampai di rumah masing-masing mm -hmm. ataupun mereka masih lagi menggunakan lilin okay. ataupun ada juga yang menggunakan generator sendiri yang mana berniaga pada malam tu adalah jentel dia sendiri. Kami menunggu anggota Jepam untuk membawa kami masuk uh, ke dalam kampung tu berikutan kita takutlah kalau ada masalah keselamatan dengan yang dia. Mm -hmm. Jadi kami dapat eh uh, hebat daripada Jepam Gua Musang ni. Insya-Allah kami akan masuk dan sebenarnya siang tadi di bandar utama Gua Musang telah pun dipasang kemah sejumlah 102 unit kemah uh -huh. Setiap satu kemah tu boleh memuatkan Antara 6 ke 8 orang okay. Untuk tinggal di dalam kemah tu lah uh -huh. Tapi kemah ni belum lagi diserahkan kepada penduduk sejarah uh -huh. InsyaAllah dalam sehari dua Selepas kawasan di Bandar utama Bumutang tu dilengkapi dengan Sistem saliran Kemudian ada tandas bergerak Dan juga bekalan air bersih Uh, insyaallah penduduk terjejas banjir yang kehilangan keseluruhan rumah pada mata banjir itu akan dibawa masuk ke kemlah. Okey. Dan Tapi ish... dekat, dekat dekat sini kita nak nak lihat uh, bagaimana penerimaan penduduk yang terjejas banjir ni sama ada mereka nak tinggal di kemah itu ataupun masih lagi nak duduk semenong ataupun menunggu di rumah mereka yang dah roboh Sekarang apa yang kami lihat kebanyakan penduduk dia balik ke rumah masing macam Rumah yeah. dah tak ada dah. Mm -hmm. Tapi dia duduk menong gitu. Dia macam ke, memang memang kehilangan sebenarnya. Trauma. Mm -hmm. trauma. trauma. Jadi trauma yang jelas uh, di kalangan mangsa-mangsa banjir masih lagi uh, ada ya. Jadi uh, bagi isu-isu kesihatan di Gua Musang ada apa-apa isu? Kami sendiri uh, membawa mask penutup mulut dan hidung supaya debu-debu yang berterbangan tu tidak menyebabkan uh, kami dijangkiti apa-apa penyakit. Mm -hmm. uh, kalau isu-isu kesihatan setakat ni dari segi bekalan air memang bekalan air bersih dah ada. Aduh, okay. uh, kita tak ada dengarlah apa-apa rungutan lagi uh, berkaitan dengan kesihatan. Okey. Setakat ni. Baik. Terima kasih Tuan Haji. Okey, ni terima kasih banyak. akan menyambung semula ya, perbincangan di sini ya. tuaji juga kasih. harus tuaji juga harus menjaga kesihatan dan keselamatan di sana. kita tahu kesukarannya. kalau nak menggambarkan kesukarannya kita bersama mangsa di sini uh, yang tadi sempat menceritakan sedikit malam tadi hujan Jangan. kemah hanya canvas ha. dan kemah kuncup jadi tidur berdiri tidur berdiri berapa ramai tidur berdiri itu malam Ada tadi lebih kurang dalam empat keluarga di setengah tempat saya digambarkan saya lihat gambar selut sampai melepasi betis ya betul bila hujan tentulah selut itu kembali, kembali lembik kembali basah betul lembik bila sekarang ini uh, parah uh, selut lebih kurang atas pada lutut lah hmm. okay. bila waktu hujan dia akan jadi lembik bila lembik kesukaran kita nak lalu lalang nasib baik apa ni pihak NGO NGO terutama sekali uh, Datuk Seri uh, bagi bantuan untuk uh, jentolak uh, pas uh, seluk tu. Sekarang ni tengah-tengah tengah buat lah. Belum ini, ini, ini dalam keadaan tak tahu selama mana akan begini ni Datuk Seri ya. Hmm. Kita tak pasti <coughs> ni. Kalau Seri. saya sendirilah dan saya nak buat assessment sendiri seluk atas betul hmm. bukan satu meter ini berkilometer. Dan lagi lama kita tunggu, telur itu akan keras. Mm. Yeah. Nazan tu even tadi yang kita malukan John tolak JCB pun dah panas enjin dia. <laughs> Jadi ini harus dipercepatkan. Selagi mm. akses tidak ada, mustahil kita boleh dah sampai bantuan kepada orang. Yeah. Ya? Jadi mereka yang tinggal di Dusun umpamanya, mungkin akan terputus lebih daripada 2-3 minggu. Macam mm. tadi saya tengok apa ni komen Pakcik Izzah. ni. Memang betul, <coughs> saya bertanya Pak Makcik di Dusun Nyur. Mm. Saya kata, saya tawarkan Makcik, marilah kita berpindah ke tempat lain. Mm. Uh, ada yang tempat lebih besar sebab dia duduk bawah pokok ada kemas sebelah saja. Hmm. Jawapan dia bagi saya, hamba tak sempat pindah. Hamba tak tengok rumah hamba depan ni. Walhal rumahnya dah tak ada. Jadi sentimen mereka kepada kampung mereka amat Emosi. kuat. Emosi. Jadi ini yalah kalau kita agensi atau pihak kerajaan cuba memikirkan daripada atas, orang di bawah pemikiran berbeza. Yeah. Jadi ini macam tadi, mungkin satu trauma yang mereka alami. Hmm. Jadi kita harus ada bagi sayalah, hmm. saya dah. Walaupun apa, kita agensi kerja kita kena ada pendekatan yang berbeza. Ya. Yeah. Pasca yang perlu masuk flight tu, is relief mm -hmm. period. Now is reconstruction and building. Mm. Pemulihan. Ya, pemulihan. Dia yeah. bukan memerlukan aset saja, memerlukan psikologi yang penting. Orang yeah. yeah. Kelantan, ni ya? amal Kelantan, mm. beza. Tak boleh kita kata orang semua lain. I, yeah. I guess I know the people yeah, in Kelantan. so, cara kita nak approach dia harus berbeza. Kebetulan, Datuk Seri, tiga-tiga Kelantan. Tiga-tiga <laughs> <laughs> Kelantan ni. Bukan, <laughs> tidak disengajakan. Tuan Anwar sendiri ya, me me mendekati mangsa psikologi mereka sewaktu krisis ini. Menghulurkan bantuan ketika mana mereka pasrah ni. Tengok helikopter turun. Oh, Alhamdulillah nak bantu. Tengok bagi biskut. Okey, <laughs> ah, bagi soalan yang begini saya bagi kepada dua skop lah. Hmm. macam kami dalam PDRM skop yang pertama skop keselamatan hmm. dan skop yang kedua melibatkan pelbagai hmm. yang keselamatan ni bermaksud uh, PDRM hmm. terpaksa membuat sesuatu bagi memberi jaminan keselamatan kepada mangsa kepada mangsa dan mangsa kepada petugas juga dan kepada petugas juga hmm. betul dan yang kedua multiple Rescue, uh, rescue mangsa, <coughs> lawatan kepada tempat-tempat pemindahan, hmm. menghulurkan bekalan makanan dan menerima panggilan kecemasan. Contohnya macam saya sendiri, saya terlibat dengan tiga bantuan Medevac hmm. daripada Lalo hmm. ke Kolakrai dan hmm. lalu ke macam yang mana yang uh, yang pertama kes nak bersalin. Uh -huh. uh, yang kedua hemodialisis. Uh -huh. Dan yang ketiga dia dah telangga besi tajam. Uh -huh. Yang mana pendarahannya yang amat berat. Berat. Uh -huh. Jadi dalam keadaan yang macam ni. Dan kita tahu keadaan di lalu tu sendiri uh -huh. terputus hubungan. Uh -huh. Jadi untuk sampai kepada saluran, untuk sampai kepada saluran sama ada kami di dalam PDRM ataupun lain-lain agensi, bukan satu perkara yang mudah bentuk komunikasinya relay daripada aspek orang kampung balai polis lalu tu tenggelam jadi dia bila di tempat sepanjang bukit tengok mana yang ada langit dia message mm. kepada saudara dia mm. dan pada saudara saudara dia dia message kepada kawan dia. Mm. Kalau kawan dia tu mungkin salah seorang daripada kami yang terlibat dalam agensi mm -hmm. daripada kamilah mm. message tu masuk kepada pusat mm -hmm. apa ni pusat pengurusan yeah. pengurusan bencana. Kalau kami di PDRM kami ada pusat pengurusan sendiri mm -hmm. dan di lain-lain agensi dia ada pusat uh, pusat masing -masing pengurusan masing-masing. Ya. Jadi untuk sampai kepada mm -hmm. kami, mm -hmm. mengambil masa yang lama. Yeah. Kalau uh, contohnya yang perlu homodilisis, mm -hmm. yang nak bersalin, mm. yang kes cedera, menyebabkan cedera, pendarahan yang mm -hmm. parah. Mm -hmm. Siapa yang patut datang pada masa itu? Mm -hmm. Dan bernasib baik, mm -hmm. pada masa yang berkenaan, mm -hmm. saya... Uh, mendapat call untuk yang first case uh -huh. untuk orang yang bersedih. Uh -huh. Bila datang, uh -huh. dia bagi tahu ada dua lagi pesakit. Uh -huh. Padahal sebelum ni kami tak dimaklumkan. ada maklumat. satu saja. Jadi untuk respon, uh -huh. saya terpaksa ambil. Yeah. Dan untuk makluman makluman juga. Uh -huh. Hospital Kolokrai, Theodolite. Ya. Yeah. Jadi pada ketika itu. So terpaksa bawa ke Macang uh -huh. Dapat de la la loop uh -huh. ke Machang. Uh -huh lebih kurang dalam 20 minit penerbangan. Hmm. Kalau Ini kereta, semua keputusan-keputusan keputusan yang perlu buat pada saat-saat getir dan kritikal. Jadi jadi di yeah. sini yeah. Uh, masalahnya mm -mm. sebenarnya bukan aset kerajaan. Yeah. Tapi keupayaan betul. Keupayaan petugas tu sendiri, mm -mm. sumber mm -mm. dan juga eh uh, aset aset dah tentu. Mm -mm. Kami datang bawa aset setakat mm -mm. yang kami ada, mm -mm. setakat yang kami mampu. Mm -mm. Petugas dan juga pengurusan. Mm -mm. Komunikasi. Ya. Jadi gabungan daripada kesemua ni mm -hmm. itulah yang akan menentukan performance ya. yang mana yang boleh ditangani, dia. yang mana perlu menanti. Jadi itu keputusan keputusan manusiawi. Hmm. Jadi tak ada betul atau salah. Soalnya adalah So, Suami mean, ada pemanggil hmm, dari ada pemanggil. Singapura. Encik nak Sof, nak dari berkongsi. Singapura. Hello, ya. assalamualaikum. Waalaikumsalam, hmm. warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Yusof dari Singapura. Saya uh -huh. nak beri pandangan yes, bahawa uh -huh. banjir yang sekarang kena di Malaysia ini, uh -huh. khusus di empat negara yang besar iaitu Perak, Kelantan, Terengganu dan Pahang. Saya pandang kalau dikaji pada tahun 13, uh, ah, ah, Menteri Perangin. Ahmad uh, Sabrici ada menyatakan waktu tahun 13 uh -huh. hujan turun dua bulan dalam satu hari itu sebab banjir besar uh -huh. tapi dikali itu banjir yang besar itu tidak tidak membawa kepada sampai rumah dihubungkan uh, kereta-kereta pun hanyut tonggang langgang sampah sarap uh, gunung pun apa tu air kuning pun tak turun. Mm -hmm. Tapi kali ini dia punya banjir aa, biasa. nampaknya seperti banjir yang ada kaitan yang dipanggil tsunami. Iaitu mm -hmm. orang pandang hujan lebat tapi bagi saya dia air dari bumi laut itu yang lebih besar daripada okay. hujan. Mm -hmm. Dia yang menderaskan air itu bawa kepada daratan yang rendah. Dan pergi ke sungai-sungai dan lumpang-lumpang hmm. dia membawa okay. uh, air pasang. Yeah. Dia memukul segala uh, hazanah yang ada di negara-negara yang besar itu. Okay. Baik. Jadi saya pandang, okay. ini adalah satu amaran yang besar uh -huh. daripada Allah SWT. Seperti di zaman Nabi Nuh, -huh. bahawa orang tidak mengindahi seruan dakwah menasihat dan uh, beri penerangan untuk kembali kepada seruan Nabi Nung. Baik, terima kasih Cik Osof. Ya. Yeah. Jadi sekarang ini tsunami adalah ini adalah tsunami. Ya, yeah, baik Cik Yusof. Cik Osof. Tsunami pun ada tiga. Betul Cik Yusof. Kita berikan ruang kepada panel untuk eh? menjawab ya. Terima kasih Cik Yusof. Okay. Saya kira banyak yang kita boleh mengambil iktibar juga. Hmm. Ya, yeah. apa yang berlaku ini saya kita pernah sebut suami. Yep. Uh, orang yang tidak menjadi mangsa sebenarnya ini peluang untuk mereka membantu. Mm -hmm. dan memahami realiti ini ya. Senang mm. untuk kita kata oh, ini balasan apa pun. Tapi ini sebenarnya peluang Datuk. Dan Datuk Datuk Seri menangkap peluang ini untuk memberikan impak. Kalau impak itu bagaimana Datuk? Seri melihat melihat Cik Zukaria dan impak apa yang boleh dibawakan dalam keterbatasan yang saya ada. nak ambil apa ni apa yang tuan saya ini memberi peluang. Kalau kita lihat sekarang ...nak cari apa sebab musibah hmm. tak ada berpanjangan. teori banyak sangat saya tengok blog pun saya dah tak tahu mana satu teori yang betul hmm. itu kita lepaskan dulu sekarang kita ada berdepan dengan satu situasi di mana Allah Subhanahu taala kalau kita dalam deprotis memberi peluang pada semua umat Islam untuk membantu hmm. kalau saya masih ingatlah kalau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada yang mungkin bermaksud tidak sempurna iman seorang Islam itu kalau tidak dia tidak menyayangi Ha, saudara dia sebagaimana dia menyanyi menyanyi diri dia sendiri. Mm. Jadi peluang kemasan mm. orang yang beragama Islam dan saya lihat sendiri dengan mata saya diri orang dari pelbagai kaum, pelbagai bangsa datang untuk menolong. Mm. Jadi kalau kita ambil itu sebagai satu cabaran dan mengambil peluang itu untuk kita mm. menginfakkan. Yeah. Saya dengan rakan-rakan di Masjid Al-Falah, inilah kita terpanggil. Mm. Sebab kita lihat ini satu peluang, peluang yang kemasan untuk kita mencari pahala, untuk kita membantu orang lain. Mm. Cuba kita salurkan orang kata energi kita pada mm -hmm. itu dan bila bila kita buat dengan keikhlasan mm -hmm. saya tu memandang saya dah umur ni dah kata al-Fadhil tuan saya okay. saya rasa tak rasa penat mm. sebab kita punya keazaman ni luar biasa we are looking at the faces of the people don dengan mm -hmm. keceriaan dia penat lelah pun hilang mm. ini yang orang kata peluang yang kita patut ambil yeah. jadi saya nak pesan, alhamdulillah tuan mm. saya. NGO memang hebat. Saya hmm. kata Syahabat kepada oh, semua Rakyat Malaysia, hmm. Syahabat Sepanjang Agensi Kerajaan. Hmm. Tapi yang penting sekarang okay. kita sebagai NGO, hmm. pertama, apa kita nak mem membuat pertolongan, yeah. kita harus memilih apa yang kita nak bantu. Hmm. Kedua, yeah. tempat tu pergilah tempat-tempat dengan yang berkoordinasi dengan pihak agensi kerajaan. Yeah. Saya pergi dengan komandan. Hmm. Saya beritahu general, saya nak pergi membantu orang. Dia yang akan okay? Datuk, Bantu di sini. Datuk pergi sini. Okay. Sebab di sini orang tak nak pergi lagi. Okay. Kalau pergi mandi urai, Semua pergi mana. Semua mana mana dah pergi kan? ke sana. <laughs> Dari satu pesta pula kan. Okay. Jadi ini yang kita perlu buat. Yeah. Nah, penyelarasan. Koordinasi. Penyelarasan. Inilah. Uh -huh. Cakap senang tuan Zaid. Tapi benda yang rumit. Dan. Saya rasa kita teruskan bantu dengan cara keikhlasan. Yeah. Okay. kami berdaya. ingin kongsikan uh, poster uh, untuk pasukan dari USJ Masjid Al-Falah ini. Nombor yang boleh anda hubungi. Bahkan boleh terus uh, melungsuri laman sesawang Masjid Al-Falah USJ 9 ada nombornya di situ. Ustaz Yaman menanti juga dalam studio Ustaz Yaman ya. Terima kasih Ustaz Yaman kerana hadir sama. Jadi pasukan ini bertugas pagi besok berapa berapa genset hantar? Uh, uh, besok, malam besok kita akan hantar 10 genset, 10 water pump dengan kema dengan complete scaffolding. Datuk kita... dah pergi berapa kali? Masih lagi ada saya, yang belum dapat Saya, dapur. saya dah pergi dua kali, masih tidak mencukupi. Tak cukup tak lagi tak ya. Cukup. Dan itulah yang penting sebenarnya. Ada poket-poket hmm. kawasan. Kita rasa macam dah, ada ada orang kita dah Belonggok makanan. Tapi sebenarnya <laughs> ada juga yang tak sampai sebenarnya. Betul, ini. betul. Koordinasi itu nanti mungkin Tuan Anwar nak cerita lah sebab okay. dia akan nampak dari atas orang lain tak nampak Apa mana sampai Sai, mana tak ya? sampai uh, recam manusia itu pelbagai rambut hmm. sama hitam tapi hati lain-lain hmm. begitu juga bagi media-media tertentu dan yeah. saya petik melalui <coughs> Free Malaysia Today hari ini yeah. uh, yang dinyatakan pada uh, 6 Januari ...pukul 8.29 pagi tadi... ...dengan tajuknya besarnya... ...pengalaman bertuankan mangsa banjir. Saya nak ajukan soalan ini kepada... Uh, ...saudara... Zukaria. Uh, ...Zukaria dan juga Tuan <coughs> sendiri. Yeah. Uh, bila mana dinyatakan... ...kehadiran agensi-agensi kerajaan... ...malah sukarelawan sendiri yang... ...ada tidak disambut dengan baik... ...oleh mangsa-mangsa banjir. Ya, yeah. Ini dinyatakan di sini... ...mangsa banjir jarang ada yang ringan tulang... ...untuk membantu pihak sukarelawan membantu agensi-agensi yang datang hulurkan bantuan. Jadi saya perlukan jawapan yang mana telah pun dituding kepada mangsa-mangsa banjir di pusat penempatan banjir itu bahawa tak ringan tulang malah seolah-olah sebagai tuan besar ketika proses penghantaran bantuan ini. Silakan. Ya. Yeah. Bagi saya semua tu saya tak betul. Sebab bila ada orang datang nak membantu kita, kita bantu sama-sama. Punggah barang daripada dia punya kenderaan dia turun, bagi sama kata kita ucap terima kasih pada yang NGO-NGO yang datang menolong. Ya. Yeah. Ha, saya rasa tomahan tu memang tidak betul lah. ya, dalam hmm. 200 ribu tu. Ha. Ya, mangsa itu mungkin 1, 2 Kes -kes mungkin ada segelintir yang... lah tempat-tempat itu. -tempat, -tempat tu hmm. yang ya, ada, ya. mungkin, ya. ada, lah. kita harus faham. Dia ni ha. orang itu yeah. Ha. Ha. I mean, kalau kita jadi dewa kan. Tak makan 2 ya, hari dah tu. Tak makan dua hari. Ha. <laughs> mungkin <laughs> tak ada daya pun. Bila lapar, biskut ya. pun sedap ya. Ha. Tak, tak betul lah kalau kita lepaskan orang Roma. Apa rumah. yang saya nampak. Sebenarnya daripada petikan tadi. Pada saya, Sedikit sebanyak mungkin ada kebenaran hmm. Tapi dalam keadaan yang lain hmm. Kita kena menjurus kepada mangsa hmm. Mangsa pada saya Mangsa masih lagi belum sedar hmm. Apa yang berlaku sebenarnya hmm. Bila dia uh, balik ke rumah hmm. Air dah sebut hmm. Tengok rumah Langsung Tentang. tak boleh nak duduk jadi pada masa yang sama NGO datang. Hmm. Ada yang yang bagi makanan. Hmm. Ada yang cuci masjid. Yeah. Ada yang cuci rumah ke rumah. Hmm. Tapi yang saya nampak ada dua karakter. Hmm. Yang pertamanya sikap. Yang keduanya keadaan yang macam Datuk Seri cakap Trauma. tadi, Trauma Dan dia tidak faham Rumah Apa yang ada. telah menimpa dia? <laughs> rumah dah tak jadi, ada. Itu yang makcik jadi, tua tu kata dia nak tunggu. Inilah rumah. <laughs> Seben so, sebenarnya eh. saya saya sendiri pun uh, pernah. Hmm. Bila saya balik ke kampung saya, hmm. saya tengok... ...orang luar datang cuci masjid. Hmm. Tapi orang kampung sendiri macam... Tak faham. Kebingungan. Tugamang. Kebingungan. Apa <laughs> yang dia patut buat. Hmm. Jadi macam tak ada satu penggerak kepada dia. Hmm. Satu yang boleh menaikkan balik semangat dia. Hmm. Itu yang, yang saya sendiri, saya bimbang sebab saya tak terlibat dengan banjir. Hmm. Alhamdulillah keluarga hmm. saya terlepas daripada musibah ni. Hmm. Mungkin kebetulan rumah tu terhindar daripada kawasan yang tenggelam. Hmm. Hmm. Tapi macam keluarga uh, mak betul saya sendiri. Rumah dia dijadikan tempat hmm. hmm. perlindungan sementara. Hmm. <coughs> bila saya melawat masjid hmm. sebab bila saya dapat kelepasan hmm. saya terpaksa balik saya tengok yang pertama sekali saya pergi tengok masjid bila saya lalu bila kau, Karen tak ada mm. dah sampai malam mm. saya pergi masjid saya tengok di masjid tu orang luar mm. yang ada di masjid tu nanti dijadikan pusat pemindahan mm. di tingkat atas mm. jadi saya tengok di mana orang kampung saya apa yang dia orang buat mm. orang luar datang membantu mm. tapi mana orang kampung saya mm. jadi dekat dari situ mm -hmm. timbul satu perasaan mm -hmm. apa sebenarnya berlaku mm -hmm. jadi saya jumpa dengan beberapa mm -hmm. uh, orang kampung mm -hmm. termasuk kawan-kawan yang ada dekat kampung mm -hmm. dia orang macam dah tak tahu apa yang patut dia buat terpinga-pinga ya. masih dia masih tengok target, rumah dia, masih lagi. dia tak boleh nak buat apa trauma jadi macam saya cakap mungkin dalam dalam istilahnya mungkin trauma tapi <coughs> mungkin yang setengah tu Mungkin sikap tu sendiri. Mm. Jadi, Allah tahu. Saya sendiri pun tak boleh nak identifikasi. Sa saya sebutkan tadi bahawa Tuan Anwar mungkin privilege view. Melihat dari helikopter view lah kata yeah. orang. Mm. Ada yang kata longgokkan makanan. Tapi, tidak mustahil lah Masih ada tempat yang sebenarnya tersisih. Terpisah. Mm. Uh, sangat memerlukan bantuan. Bagaimana dari kacamata sebagai seorang? Uh, Okey, dalam skop saya. Ada kemungkinan yang mungkin. Dalam skop saya. Saya menerbakan yeah. makanan. Mm. Ke mana-mana tempat yang Okey mana-mana tempat hmm. jadi satu tanda tanya. Hmm. Siapa yang fitkan tempat yang menyelaraskan kita? Yang, yang memaklumkan menyelaraskan PRM. kepada kita? Ya. Yeah. Sedangkan pada masa berkenaan hmm. komunikasi tak ada terputus. Hmm. Jadi, contohnya macam saudara Zakaria, Dia berada di atas bukit. Hmm. Yang mungkin visible bukan laluan kepada hmm. helikopter ataupun mana-mana hmm. agensi. Hmm. Kalau bukan laluan, hmm. jadi dari segi visualnya hmm. dia tak dapat ...tak dapat loket kawasan mm. tersebut. Mm -mm. Yang kedua, tak ada dalam senarai JKM. Yep. Jabatan Kebacur, Kebajikan mm. Masyarakat. Mm. Ataupun mana-mana agensi yang menguruskan mm. bencana. Menguruskan banjir. Tidak berada tak dalam, dalam senarai. Mm. Tak nampak Jadi, dalam sistem. Jadi, walaupun, walaupun mm. uh, siapa yang datang sekali pun... Mm. ...pada masa itu, miss. Tak dapat. Yeah. Dan saya sendiri pun ada terima panggilan. Saya sendiri mm. sebagai pilot helikopter... Nak mengesan satu-satu hmm. uh, lokasi hmm. yang telah dimaklumkan kepada saya hmm. bukan perkara yang mudah. Hmm. Contohnya walaupun kampung Dusunyo hmm. pada dia hmm. pada saya hmm. mungkin saya dapat hmm. gambaran. Hmm. Tapi kalau katakan pilot tersebut hmm. bukan yang ada local knowledge. Hmm. Macam mana dia nak locate kawasan hmm. Kampung Dusunyo hmm. dekat dengan Sungai Durian. Hmm. Jajahan Kuala Krai Sungai pun dah wajah berubah. <laughs> Ada jadi ini? lain. Fizikal ha. dah berubah. Hmm. Siapa yang dapat kesan? Hmm. Tak semudah itu. Tidak semudah itu. Hmm. Itu tidak termasuk dalam keadaan cuaca. Yeah. Contohnya kawasan yang Datuk Seri pergi kawasan Dabok. Hmm. Kemubu. Hmm. Sepanjang Sungai Negeri hmm. bertam. Hmm. Ladang serasa. Hmm. Kawasan tersebut selalunya pada awal pagi tutup dengan cloud. Hmm. Lewat sikit lepas daripada tengah hari hmm. tutup dengan cloud. Hmm. Memang menakutkan. menyeramkan kepada kami hmm. yang menambang kawasan hmm. untuk hmm. masuk kawasan tersebut. Hmm. Itu pun kami cuba-cuba masuk. Yeah. Bukan bukan maksudnya tak semestinya daripada PDRM hmm. eh. mana-mana agensi pun cuba Betul. juga Betul. untuk masuk. Mudah untuk kita tapi, kata tapi realitinya sangat susah. Untuk locate ya. kawasan tak bukan senang itu. dalam keadaan yang begitu. Yeah. Jadi apa yang kami perlu adalah satu list, satu senarai, mm. satu feed penyelarasan, penyelarasan, koordinasi penyelarasan. itu penting kerana koordinasi. PDRM suami bertindak berdasarkan feed pengurus ya, betul. di lapangan. Jadi, Jadi pengurus lapangan juga tidak tahu semua kerana dapat, komunikasi terputus. Ada ada macam ya, pemindahan yang bukan yang tidak rasmi, tidak digazetkan, tidak, tidak didaftarkan. Uh, Said Raja Syamri uh, menulis ya fahamilah bahawa kita tak akan mampu selesaikan masalah mangsa banjir ini walaupun gerakan sebesar mana jentera sekalipun mm. apa yang boleh kita lakukan adalah meringankan beban mangsa mm. kekuatan boleh datang dari titik kelemahan yeah. dan bagi Datuk Sri sendiri untuk menjentik semangat 200 ribu mangsa banjir Datuk Sri Yalah, kita boleh cuba kita bayangkan lah Tuan Syed mereka yang ditimpa musibah ni trauma luar biasa lah luar perdugaan skala seri dan skala sebi dalam segi kesempitan. Hmm. Ada duit pun tak boleh nak buat apa. Jadi kita yang orang kata ada keupayaan untuk membantu, khususnya NGO, NGO dan sukarelawan, bila kita bagi dua perkara kita harus buat. Pertamanya bawalah uh, bekalan, tak kira lah makanan ke genset ke, tidak. Hmm. Tapi the touch point kita dengan mereka itu harus kita halusin dengan betul. Hmm. Kita jangan fikir kita ni orang kumpul datang, pemberi. Ini kita bukan ada... pelancong. Eh, ini, bukan. Ini. Yang kita kena lagi you know cuba connect dengan kesedihan dengan mm. musibah yang dia ada mm. kalau kita kena cakap cara dia kena cakap. kita kena bersimpati mm. dan tadi macam suami kata bersaing satu tapi bagi dia semangat ya yeah. kena kita bagi Allah musinya it's not going to make any difference mm. tapi mm. kita kata jangan jangan risau kita akan bantuan cuba kuatkan semangat mm. insyaallah kata-kata positif ni akan mengubah sikap macam kita dia termenung rumah dah tak ada tinggal tiang the reality ni mungkin dia tak masuk dalam hati dia lagi. Ya, tak tergambar Jadi, satu hari hidup, hidup dia, dia, hanya nampak satu tiap. Kesiannya, ini bukan <laughs> tempat, untuk kita kesian. Untuk kita memberi semangat. Bagi hmm. dia kesemangat kata, insyaAllah. Hmm. Allah ini yang kata, tahu lebih baik untuk mereka. Hmm. Dalam segi atas keugamaan ke, bagi hmm. Dari psikologi, kita boleh buat. Hmm. Tapi, ialah. orang kata talk is cheap kan? Saya, yeah. kan. Jadi, kita bantu apa yang boleh bantu. Hmm. Majid afallah, akan membantu. Dan yeah. saya pun ada dari NGO yang POKB, Perusahaan Orang Kota Baru. Mm -hmm. Dan saya nak sebut satu agensi, mm -hmm. satu hamba Allah yang kuat, itu Tuan Haji Dato' Wira Amin Maidin. Maidin mm. ni luar biasa. Mm. Dia kalau cakap, beritahu saya, Datuk you want to take anything, you take my store. Mm. Ambil apa yang tu, duit kira kemudian. Mm. Orang yang macam ni yang kita nak timbulkan yeah. Dan yeah. banyak mereka yang ada. Okay. Ini perkara yang luar biasa lah. Dan mm. saya sekali lagi lah, kata syabas kepada semua NGO bagi semua sukarelawan keep up the good work saya ni sedikit je bila bila dia, berlaku krisis macam ni Datuk Seri inilah sebenarnya ujian untuk melihat karakter sebenar baik mangsa baik sukarelawan baik kita sebagai pengacara Suhaimi kita nak kongsi sekali lagi maklumat berkait dengan uh, usaha yang dilakukan oleh Datuk Seri dan teman-teman kalau boleh kita kongsi lagi slide uh, di mana anda boleh menghubungi untuk mendapatkan maklumat uh, uh, ada poster yang kita sediakan uh, boleh kita kongsikan atau pergi saja ke laman sawang masjid, masjid Al-Falah Al UJS9. Jadi ya uh, ya Cik Zukaria juga bersama kita pada malam ini pastinya kita Ayin nak dia. kata keluarga tonton memang tak tontonlah <laughs> ya. Jadi <laughs> uh, ada. ya Matrika bercakap dia. bagi pihak uh -huh. mangsa. Uh. Tuan Anwar juga diucapkan terima kasih kerana bercakap juga bagi pihak mereka yang bertugas. Dan dalam mangsa masa. tuan saya, hmm. dia mangsa dan juga pembantu. Ya. Yeah. Hmm. I mean he's playing a different role yeah, dengan yeah. semangat mangsa bodoh dia, dia, pun hmm. to tolong kita angkat barang dan hmm. tarik wayar dan sebagainya. Cuba bayangkan hmm. apa trauma dia Wallahualam. Wah. Baik mudah, saya mudah. untuk malam ini kita berakhir di sini yeah. dan esok malam Lanskap khas banjir akan bersiaran uh, biasa pukul 9 malam hmm. bersama Datuk Sri Ahmad Sabri yep. ya, Menteri Komunikasi dan Multimedia esok pastikan bersama kami Assalamualaikum Salam sejahtera. Jumpa lagi